Kementerian Kesihatan komited untuk membangunkan bidang perubatan tradisional dan mengintegrasikannya dengan bidang perubatan moden dalam usaha meningkatkan kesihatan dan kualiti hidup rakyat. Menterinya Kari Jamaluddin berkata, untuk itu industri perubatan tradisional dan komplementari akan diprofesionalkan bagi memastikan ia selamat, berkualiti dan boleh diakses oleh semua. Selain itu, di Malaysia, penyelidikan dalam perubatan tradisional dan komplementari masih dalam peringkat permulaan. Justru pengetahuan dan kepakaran luas yang dimiliki oleh pihak China dalam perubatan tradisional sudah tentu akan dapat memberi manfaat kepada Malaysia lebih-lebih lagi dalam aktiviti penyelidikan, termasuklah dari aspek pencegahan dan rawatan penyakit berjangkit dan tidak berjangkit. Hasil kajian yang berkenaan akan membantu Malaysia dalam menetapkan dasar yang bersesuaian untuk mengurangkan beban penyakit di negara kita. Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Kerajaan Malaysia dengan China dalam bidang perubatan tradisional.